Audio, boleh pasang lagu nombor 6. Assalamualaikum dan selamat datang semua dari Dataran Merdeka. Allah, Daniel, tolong cue India. Sedia untuk Hari Kebangsaan Malaysia 69.
biar dia nampak teratur. Sebab kat sana tu tak boleh ni dah. Sila kat sini. Malay, Indian. Okay, itu dia punya position. Okay. But I'll ask the bus to park over there. Semua warna Malaysia. Wow. Get the Dataran Merdeka, Bangunan Sultan Abdul Samad. Roaming up with the Malaysian colors. Bangunan 118 Hari Kebangsaan. So people are so excited with the Bangunan Sultan Abdul Samad. A lot of beautiful colors. Everywhere the preparation for Hari Kebangsaan Malaysia.
barat tiada lagi. Everyone on stage, let's go. On stage. Aswara, DBKL, everyone on stage. Mari di sini. Bangunan Sultan Abdul Samad. Baik, kita alright, thank you. Alright. Benderanya saya nak ambil mana? Bendera tu ada dekat belakang. Minta Daniel. Everything is colorful. Menarik. Hari Kebangsaan 118 sama ada warna Malaysia. Mali, Yes, brother. malam ni awak nak pakai playback audio ke? Nak pakai. Kita audio. Nanti minta seorang tim. Got it? Okay, kita nak blocking yang itu dulu. And then after that, baru kita start balik daripada segmen satu. Okay? Dan saya boleh bagi saya. Okay? The next thing adalah belakang ini ada instrumen. So, instrumen ini harganya alright? Aku dah nak lirik. Okay? Terima kasih. Okay. Kan kiri dan kanan, left and right kita ada dua. Empat kiri dan kanan. Dekat rem, ada next entrance dekat rem. Kiri, sebelah kiri saya ada ASM. Pecahkan bulan, lepas tu buat barisan melintang. Untuk kita pecahkan untuk bendera, nanti perarakan bendera. Sekarang ni kita tengah buat segmen 3 End of Nara. Wow, jalan ini paling cantik. Okey, yang saya nampak yang dah selesai So dapat ni. Aswara. Hirus pun saya nampak. Kanak-kanak pun dah ada. Flag bearer. Okey, ini saja yang ada. Di ke barat kita ada. Okey, sekarang ni korang akan pecah dua kumpulan. Ada yang masuk dari kiri, dari rem sebelah kiri dan rem sebelah kanan.